Auni, Kafi, I'm serious. Okay, keluar. Go away. Janganlah malu-malu. Auni, come here lah. Jangan malu-malu. Auni, come here. Auni, where you want to go? Aku. Sini lah. Sini. Budak kenapa ni? Kau nak ajar? Setan! It means no! You pervert! Rahsia tersembunyi dalam malam yang gelap. Gelap seperti gerhana menutup cahaya. Tapi malam ini rahsia hitam ku simpan dalam senyuman, senyuman palsu. I will call the police. Kau keluar. Hello, Ma. Yeah. Dah habis. Nah, Fikri nak balik ni. Okey, Ma. Kurang ajar. Orang ni dia buat gitu, eh? Adik kau kena bilang Mama dengan Papa tahu. Jangan, jangan. Tak boleh. Auni malu pasal Auni yang ajak dia masuk bilik. Kau tak boleh kasih Syafiq lepas macam gitu aja tahu. Mama dengan Papa mesti buat something. Dik. Syafiq ada cakap apa-apa tak masa kau halau dia? Polis? You nak report polis? You fikir polis akan dengar cakap you? Ha? Auni, Auni. I ajak you untuk buat konten. Bukan untuk buat kerja yang tak senono. Yelah tu konten. I boleh cakap, you perangkap I. Video tadi, tu semua bukti. I boleh cakap, you yang goda I, you yang interested dengan I. Kau memang setan. Auni, Auni. Look here. You need me. Not the other way around. Netizen semua akan percaya I. Lagi teruklah status ini nanti. Auni? Goodbye. Dek, Syafiq ada cakap apa-apa tak? Dia tak cakap apa-apa. Dia ada ugut kau ke tak? Dia tak cakap apa-apa. Tak apa. Aku tahu apa nak buat. Abang. Abang jangan beritahu siapa-siapa. Jangan buat apa-apa, please, abang. Kau dari mana ni? Dah makan belum, Im? Papa tanya, Im dari mana? Papa tanya kau pergi mana? Kau tak nak jawab soalan aku, kau dari mana tadi? Baguslah. Semua orang dah tak hormat dengan Papa. Mama keluarga dia macam tu, macam biasa je.
Dan sekarang ni kau dah berjadi-jadi biadab dengan papa. Salah siapa? Salah siapa, Pak? Salah papa juga. Kau ingat papa sengaja nak lingkupkan syarikat? Ha? Sengaja nak bankrupt? Kau sendiri tahu kan, dalam bisnes ada risiko. 30 tahun kita dalam keserangan. Ini baru... Tapi apa papa buat? Duduk dekat rumah, minta kesan dari orang lain. Aku tengah usaha cari kerja, kau tahu tak? Papa tak perasan ke? Keluarga kita ni dah pecah belah. Tapi apa papa buat? Papa nak ambil kisah ke pasal kita? Papa ambil tahu ke? The things we have to do every day because of what you did. Sampai adik jadi mangsa. Semua salah papa. Semua salah papa. Apa yang kau cakap ni? Adik jadi mangsa apa ni? Cakap dengan papa kenapa dengan adik? Kenapa dengan awak ni? Kenapa? Auni pergi mana semalam? Mama cari Auni tau. Mama pergi supper dengan kawan-kawan Mama. Auni pergi hang out dengan budak Syafiq tu. Nasib baik kan dia ada semalam bawa kita masuk. He's such a good boy, Syafiq tu. Sinilah! Sini! Kau nak ajar? Setan! So, if you have any further questions, we can set another appointment next week. I really want you to do well for your paper. Imran? Imran? Okay, I'll see you at the next session. Okay, thank you, Dr. Raina. You did it. Hey, Imran. Sinilah. Join us. Hey, Fik. Bro. Bro, what the hell, man? You ask him what he did to my sister. Sister? What? Aku tak buat apa-apa. Adik kau tu yang desperate. Yes. Im, relax, Im. Kau kat kampus. Nak orang semua ambil video kau. Hey! You all got nothing better to do, is it? Stop recording! Whatever the issue is, we can talk it out. We're adults, right? Shafiq, what happened? His sister came on to me. Yeah, betul. Auni bawa aku masuk bilik hotel dia semalam. Konon nak buat content. Aku okey je. Aku tak percaya. Auni tak macam tu. Hey, Kopi Boy. Kau diam. FYI, Auni bawa aku masuk bilik hotel dia semalam sebab dia dah desperate. Followers dah kurang. Jadi, dia nak pakai aku untuk pancing followers aku masuk akaun dia. Tu tak bermakna yang kau boleh buat suka hati kau dekat adik aku. Kau lupakan family aku siapa? Keluarga kau tu dah bankrupt. Bukan. Eh, aku dengar korang tinggal HDB 3 bilik kan? Macam best. Aku tak kisahlah aku tinggal HDB ke tepi jalan ke. Fik, aku tak sangka kau tak guna punya kawan. Adik aku sendiri pun kau sanggup. Bro. Adik kau nak gunakan aku. Jadi, apa salahnya aku nak gunakan dia semalam? Win-win, bro. Imran! Follow me to the dean's office. Now! Kau dah kenapa ni, Im? Datuk Bangka pun nak gaduh-gaduh lagi. Ingat budak-budak lagi, eh? Ha? Buat malulah sampai kita kena datang sini.
Im, kenapa Im tak kasih tahu Mama apa yang terjadi pada Auni? Kalau Im kasih tahu, kita boleh bincang pasal ni. Taklah kes ni melarat macam gini. Im nak jadi apa? Gangster? Im ada bilang ai. Apa? You tahu? Lepas tu you buat bodoh aja. Anak perempuan you kena aniaya dan you tak buat apa-apa. What kind of father are you? Ni saya cakap sembarang pasal ai, eh? You tu yang keluar dari rumah, duduk kat hotel, bawa Auni sekali. Lepas tu, mana you? Bila budak lelaki masuk dalam bilik hotel dengan anak kita? Sudahlah, cukuplah. Im bingit tahu tak? Sekarang ni kita nak buat apa dengan Syafiq? Kita kena report dia. Papa nak jumpa dia dulu. No. Both of you would do no such thing. Daripada apa yang I dengar, Syafiq tak buat apa-apa pada Auni. Saya cakap ni kejap-kejap, saya tak fahamlah. Mak bapak Syafiq are both influential and they have money. Right now, kita tak ada dua-dua. Kalau kita report kes ni, kita tak boleh menang kes ni. Ini daripada dulu tak ubah-ubah. Suka sanjung orang kaya, berstatus. Saya tak setuju. Ini undang-undang. Tak ada kena-mengena dengan orang kaya ke, orang berstatus ke atau berduit. Kita tak ada bukti. Nak bukti apa lagi, Mak? Apa Auni cakap tu tak cukup bukti ke? Kita kena support dia, tahu, Mak? Not like this! Itu macam mana? Macam mana awak nak buat? Puan Sarah, Encik Hussein, boleh kita berbincang? Mana Profesor ni? You siapa? Oh, saya Rina. Dr. Rina, penyelia Imran. Ambil alih tempat Profesor Lee. Profesor Lee, dia dah bersara. Imran tak beritahu ke? Kalau pasal kejadian tu, saya nak minta maaf bagi pihak anak saya. Benda ini tak akan berlaku lagi. Saya bukan nak cakap pasal itu. Saya nak bincang tentang disertasi Imran. He's way behind on all his reports. Saya dah banyak kali ingatkan dia. Saya dah beri dia banyak peluang. Tapi dia tetap tak peduli. Kalau ini berterusan, saya tak ada pilihan lain. Imran mungkin tak dapat habiskan masters dia. Saya faham, Dr. Rina. Nanti saya... Nanti kami akan nasihatkan anak kami, Imran. I tak faham. Sebelum ni, Imran tak pernah ada problem when Professor Lee was in charge. Sekarang ni, gaduh lah, late report lah. Maaf, Puan. Puan tahu apa-apa tentang Imran yang Puan boleh kongsi dengan saya. Sebab saya tengok Imran, dia tak minat langsung nak habiskan program ni. Mungkin dia tengah stres? Atau personal problem? Seperti yang saya cakapkan tadi, Imran tak pernah ada masalah dengan Profesor Lee. Profesor Lee pandai jaga, pandai monitor jadual Imran. Mungkin you yang kena tukar cara you macam mana nak handle situation Imran. Puan Sarah, saya memang sedang cuba. Dr. Rina, sekali lagi saya minta maaf atas apa yang dilakukan oleh Imran. Dan saya yakin Imran akan buat apa yang Dr. Rina suruh. And you akan pastikan you contact Professor Lee. Minta nasihat dia. Kita dah habis banyak duit, Imran mesti habiskan master's program dia. Whatever it takes. Im, Mama nak cakap. Im! Imran! Dah. Biarkan dia. Sarah, baliklah rumah. Kita boleh bincang sebagai satu keluarga, selesaikan masalah anak-anak. Ha? Tak payahlah duduk dekat hotel tu, buang duit aja. Balik rumah, eh? Rumah kita? Itu bukan rumah I. Rumah sempit macam tu, takkan I mengaku tu rumah I lah. You janji yang you nak settle semua problem. Apa hasil you sekarang? I yang kena tanggung semua, I juga yang kena handle chrysalis. You fikirlah.
Hai tengah. Tengah usaha cari kerja. Susah nak dapat. Sudahlah, Husin. I ada plan I sendiri. You tak perlu sibuk pasal I. You pergi settle semua problem you. Lepas you dah settle, baru you layak cari I. Tersalah. Cik Sin, apa khabar? Aku okey. Kau pula macam mana? Alhamdulillah, Cik Sin. Tak payahlah cik-cik dengan aku lagi. Kita tak kena, Jeremy. Biasalah. Tapi saya happy dah dapat jumpa Cik Sin. Selalunya saya mesej untuk jumpa. Cik Sin balas tak free je. Oh, saya dapat kerja yang saya apply itu. Ya ke? Baguslah. Dah rezeki kau hari ini. Cik Husin kerja mana sekarang? Cik Husin nak minum kopi sekejap? Lain kali boleh tak? Sebab aku kena balik cepat. Ada urusan kat rumah. Besok boleh. Di sini juga sama masa. Kalau tak, lain hari pun boleh. Saya selalu solat di sini. Tapi saya pun dekat dia. Yalah. Aku minta dia dulu. Okey. Mick, make sure it's in focus. Aku tak nak rekod banyak kali tau. Faham tak? Okey. Dah boleh, Aoni. Mari, I set kan? Tak payah. Tak jadi. You jangan risau. I make sure semua fokus. Aku cakap tak payah tu tak payahlah. Kau pekat ke apa? Kau tercekak kat sini pasal pergilah buat kerja sendiri. Okey. Problem? Syafiq. Mama dah tahu. Auni nak report polis. Auni, dengar cakap Mama. Auni nak kena terima apa yang telah berlaku. Auni nak marah, Auni nak menangis. By all means, let it all go. Tapi Mama tak nak Auni report polis. Faham? Hey, thanks for meeting me. Let's go. Cantiknya. Ya, kan? Good afternoon, ladies. Can I be of any assistance? Beg ni tak ada diskaun ke? Maaf, tak ada. Chrysalis tak pernah buat sale. Barang-barang kita semuanya eksklusif. You should. Yalah, I mean, after all the bad publicity about this place, manalah ada orang nak datang sini lagi. I appreciate your kind suggestion. Tengok je sekarang ni. Kita berdua je dalam butik ni. Itu pun pasal kita ini serius.
Beg ni pun bukan latest. Takkan masih sama harga? Dan not worth buying kalau tak ada diskaun. Let's go. Okay. Thank you for coming. Hope to see you again soon. Cara you tengok I, I rasa you dah tahu kan pasal Syafiq. I ajak dia masuk bilik bukan sebab nak buat benda yang tak senonoh. I tahu. You don't have to explain to me, Auni. Masalahnya sekarang Syafiq dah cerita lain pada orang semua. I really think you need to do something about it. You have to tell your side of the story. You ingat I tak nak? Ha? Tapi macam mana? Siapa nak percaya I? Mama I pula suruh I move on je. Dia cakap I tak akan menang sebab family Syafiq kaya. Boleh engage lawyer. Bukan tu je. Syafiq cakap dia boleh claim yang I yang cuba goda dia sebab I yang desperate nak naikkan followers I. That I am making use of him. Apa bukti yang dia ada untuk tuduh you macam tu semua? Ada. Kita ada ambil banyak gambar, banyak video sebelum tu sama-sama. Dia ada post satu kat akaun dia. Dia memang dah rancang tu semua. Auni, you tetap ada case kalau you buat report. The law will be on your side, Auni. Tak tahulah, Fik. Memang I masih tak boleh move on. Masih tak boleh tidur. I still nampak muka si pervert tu every time I close my eyes. Tapi Auni, you kan influencer. Gunakan kuasa dan suara yang you ada tu. I percaya you bukan mangsa pertama Syafiq. Dan kalau you tak buat apa-apa, you juga bukan mangsa terakhir dia. Cuma nak you tahu, apa saja keputusan you, I akan sokong you. I need a few more days. I promise I will get you the money, Chong. I don't want to let go of this place. Yes, thank you. Meg! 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 Ya, Puan Sarah. Mana you pergi ya? Dari tadi tu I call you. Saya kan tengah mana inventory list yang suruh buat? Kenapa tak dekat sini? Hey, orang tanya, pekak ke? Saya masih belum update lagi. What? Kenapa belum buat? Ha? Huh? Saya tengah buat kerja lain. Kerja Gina dengan Mel. Sejak diorang dua berhenti kerja, saya yang kena habiskan kerja diorang. Maafkan saya, Puan Sarah. Sebenarnya saya nak berhenti kerja. Kenapa, Mik? Gaji saya masih belum dapat lagi. Mak saya punya kos rawatan, saya kena bayar. Maafkan saya, Puan Sarah. I tak nak you berhenti kerja, Mik. I akan settlekan gaji you secepat mungkin. Tolong faham keadaan I. Saya faham. Tapi Puan Sarah pun kena faham keadaan saya. Saya betul-betul perlukan duit. Lagipun saya pun dah dapat lubang kerja part-time. Macam ni. Buat masa ni, apa kata kalau you kerja kat sini 3 hari seminggu dan hari lain you kerja kat part-time you tu. As soon as I settle you punya gaji aja, I nak you kerja kat sini macam biasa. Beri saya sedikit masa. Nanti saya akan bilang keputusan saya.
Puan Sarah. Puan Sarah, how's your stay so far? Semuanya memuaskan? Yeah, it's all right. That's good. Saya cuma nak cakap, it's been a pleasure having you stay at our suite. Puan Sarah nak extend your stay with us? Sebab dalam sistem, booking Puan Sarah sampai besok je. Kalau Puan Sarah nak extend, saya boleh uruskan. Uruskanlah. Okey. Tapi Puan Sarah kena settle bil bilik dan room service Puan Sarah dulu. Baru saya boleh extendkan. Yes, I can do that. Terima kasih, Puan Sarah. Apa ni, Ma? Auni baru baca mesej Mama. Auni kena take over kerja Mik. We have no choice. Mama belum ada duit nak bayar gaji Mik. Sementara sajalah, we have to keep the operation cost low. Tapi, Ma... One more thing. Auni nak kena pack up semua. We are checking up. Kita nak tukar hotel ke, Ma? Siapa tu datang? Ma. Masuk, Ma. Makan. You ingat ni hotel, eh? Saya suka hati kalau masuk. Hey bro, buat revision ke? Rajin ah. So how's things, bro? Lama tak nampak? Bro, eh? Kau bukan bro aku lah. Bros got each other's back. Kau berambus. Hey, chill lah bro. Apa ni marah-marah? Chill. Jess, kau tak support aku tau hari tu. Habis sekarang connection baik. Eh, sudahlah. Tapi, bro. Selama ni, I've always got your back. Pasal hari itu, you boleh berbual dengan Syafiq. You didn't have to take matters into your own hand. Kalau kita betul-betul bros, kau tak perlukan apa-apa alasan untuk nak support aku. You're right, Imran. I minta maaf. Kalau you dah cool down, you know where to find me. Rajin anak mama. Don't forget to take a break, okay? Kesihatan pun penting. Iu. Janganlah buat macam gini dengan mama. Im tahu kan? Mama sanggup buat apa saja untuk Im. Cuma sekarang ni keadaan tak mengizinkan. Mana mama nak cari duit banyak tu untuk Im belajar overseas? Mama stres tau. Sekarang ni mama satu-satunya yang tanggung family kita. Please understand, Im? Im pun stres, Ma. Im pun stres tau, Ma. I don't know if I can do this. I don't think I can do this paper, Ma. Banyak sangat. Banyak sangat yang Im kena buat. Banyak tau, Ma, yang Im kena catch up. Im tak rasa Im boleh dapatkan master ni, Ma. Mama percaya Im boleh buat... Sebab tu Im kena pergi overseas and start afresh. Im, look at me. I believe in you. Tak kira sini ke overseas ke, it's tough. Kalau kat sini, ada orang yang boleh tolong Im. Im nak kena kuatkan semangat Im. Im harapan Mama tak? Tak. Tak, Ma. Im tahu Mama harapkan Im untuk dapatkan master's ni.
untuk dapatkan kerja yang bagus dan selamatkan keluarga kita. Tapi Im tak rasa Im boleh, Ma. Im tak rasa Im boleh. Im. Thank you for seeing me at such short notice. Oh, it's okay. Please take a seat. Sebenarnya tujuan I datang ni ialah Rina. Oh, I'm sorry. I didn't know you have company. It's okay, Peter. What is it? I need to help with something. Kejap je. It's quite urgent though. Wan, tunggu sekejap ya. I tak nak buang masa you. I datang sini pasal Imran. I rasa kita boleh bincang macam mana Imran boleh habiskan masters dia. Mama! Mama buat apa ni? Mama, no. Mama tak boleh macam ni. Mama tak boleh samakan Rina dengan Prof Lee tau. Mama ingat apa? Semua orang Mama boleh beli dengan duit. Why not? Semua orang perlukan duit. Jangan ingat Rina tu lurus sangat. Mama confirm. Habis tu, kalau dia tolak, dia report Im, habislah Im. Mama cuma nak tolong aja lepas apa yang Im cakap malam tu. But this is not what I meant. I'm just trying to help. Im tahu, Im tahu. Mama just kasih Im fikirkan. Im tahulah apa nak buat nanti. Ma. Mana Mama dapat duit banyak macam ni? Im nak pergi overseas, Mama kata tak ada duit. Habis tu ni? Im, kalau Im nak pergi overseas, Im perlukan lebih daripada kat dalam tu lah. Jangan merepek boleh tak berbual? Eh, aku tak order lah. Tak payah bayar. Kau tak payah nak action baik dengan aku lah. Ha? Aku tak perlukan charity kau. Kalau nak belajar kat sini, kena ada air kat atas meja. Kalau owner nampak, dia halau kau. Tak sudi jangan minum. Like coffee, please. Coffee black, Miss Rina. Thank you. Okay, tu je yang Auni nak update dari kondo baru. Oh, ada lagi satu announcement. Chrysalis will be having their first exclusive sale. Jadi kalau korang nak update about the sale, make sure you follow Auni Beauty. Ini first time Chrysalis ada sale. So, if you miss it, you'll be sorry. Dah, itu je yang Auni nak share for today. Bye-bye, beauties. Ya, Sarah, Auni. Buat apa kat sini? Jumpa kawan tadi. Auni, Mama pergi ambil kereta, okey? Hai, Cik Faidah. Auni tengah buat live tadi ke?
Tadi cik ada masuk frame eh. Alamak, malulah. Semua orang nampak cik dalam live Auni Beauty. Cik kerja sini tau. Ni cik dah balik. Wait, cik tahu pasal Auni Beauty? Sebenarnya semenjak Auni satu keluarga pindah kat blok cik, cik dah tahu pasal Auni, pasal bapa Auni. Bengkak tu semua. Kesian Auni kena tinggal tak flat sempit tu. Ha, bapa Auni dah kerja. Mesti susah kan? Yelah, siapa nak ambil orang yang bengkrap kerja? Oh, maaf, cik. Auni nak jalan dulu eh. Kalau nak balik, cik nak tumpang sekali ya. Hi. Sorry ganggu. Actually, I need your advice on my dissertation paper. Boleh? Yeah, of course boleh. Please sit. I senang hati tengok you dah mula interested. Keep it up. Thank you, Dr. Rina. Shall we start? Okay. Oh, yeah. Semalam your mother datang office I. Kita tak dapat berbual panjang. Tiba-tiba je dia menghilang. You know anything about this? Oh, tu. Sebenarnya dia nak pass I something. Yeah, but semua dah okey. Dah settle pun. Your mother memang ambil berat tentang you. You beruntung sangat tau. You pun ambil berat pasal I kan? Let's start. Yes, Chong. I've made payment for Chrysalis. Yes, the deposit plus 2 months rental advance as per the latest agreement. Thank you for your patience and understanding. Yes. Okay, bye. Hi. Hi. Terima kasih sebab pinjamkan saya duit. I promise saya akan bayar you balik secepat mungkin. It's okay. Take your time. Beautiful. Come. Lay both eye. Come. You masih ingat tak dulu? Janji I dengan you. Dan satu hari nanti, I akan bawa you berlayar dalam bot I. So, what you think? Impressive. I'm happy for you, Ben. I nak you tahu yang I akan bayar duit you secepat mungkin. You jangan risau sangat pasal duit tu. It's nothing to me.
macam mana hidup you dan Hussein boleh jadi macam ni? I'm sorry. I cuma nak faham perasaan you sekarang. Hussein dengan I, kita dah macam orang asing dah. Sekarang ni I risaukan keluarga I, bisnes I. Kenapa dari dulu tak beritahu I? I'm here for you, beautiful. Tapi malam ini rahsia hitam ku simpan dalam senyuman palsu terbeku di hati yang menikam dalam dengan senyuman palsu dalam pedih dan resah disambut. Kau sembunyi aku dari mata dunia.